Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke TV PAS Wilayah Tuan. Saya Koyum dan bersama hari ini kita bukan Tuan Haji Kamarul Zaman yang merupakan calon Gual Periuk N15 Rantau Panjang Kelantan lah. So basically kita akan tanya Tuan Haji Kamarul Zaman 3 soalan lah. Tapi kita cakap apa, santai-santai lah. Sebab hari ini kita cakap apa, dalam proses penamaan calon lagi dan selepas penamaan calon, lepas tu Rayundi kempen. So saya nak tanya soalan pertama lah kepada Baik. Tuan Haji. Baik, bagaimana reaksi penduduk-penduduk Guala Periuk apabila Tuan Haji datang sini? Apa kata mereka? Yalah, sebelum ni Tuan Haji ditempatkan di tempat lain, dan apabila ditempatkan di tempat Guala Periuk ni, apa reaksi diorang dan penerimaan penduduk di sini lah? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Koyum. Yang utamanya, di sini ialah kampung halaman saya. Saya dilahirkan dan dibesarkan di sini. Belajar sehingga tingkatan 5 di sini. Jadi sebahagian besar daripada donor terpanjang ini ialah anak beranak saya lah, saudara mara saya. Jadi alhamdulillah, semenjak daripada penamaan calon, perarakan penamaan calon pun ribuan jentera hadir menunjukkan kekuatan jenteranya. Dan alhamdulillah, sejak daripada hari penamaan calon dan bila saya turun sehingga hari ini, lebih kurang seminggu lebih, 8 hari sejak daripada penamaan calon, sambutan daripada para pengundi, alhamdulillah saya telah turun di keseluruhan Don Gua Periuk ini, alhamdulillah sambutannya sangat memberangsangkan. Dan yang sambutan ini bukan hanya sekadar daripada jentera-jentera PAS dan Bersatu, tapi juga sambutan daripada penduduk setempat begitu memberasakan, alhamdulillah. Dan ada satu tempat tu, satu kampung tu dia bangunkan pos, dan saat semua dalam rumah dalam kampung tu adalah jentera dan penyokong PAS. Masya Allah, sangat sangat menakjubkan. Okey, kita nak masuk yang soalan kedua tadi. Soalan kedua ni ialah basically kita nak tahulah apa yang Tuan Haji akan buat ialah selepas menang dekat Gua Periuk ni. Apa perkara-perkara dan langkah-langkah yang Tuan Haji penting, main priority Tuan Haji yang akan untuk apa? Ubah. Okey. Gua Periuk. Secara umumnya ada beberapa perkara yang dalam perhatian saya. Yang pertamanya ialah untuk melihat pekan rantau panjang yang masuk dalam Don Gua Periuk ini untuk dibangunkan sewajarnya sebagai pintu sempadan antarabangsa. Dan rantau panjang ini dikenali di seluruh Malaysia kerana perniagaan sempadan antarabangsa, kemasukan barang-barang daripada Thailand dipasarkan di Malaysia, dan barangan ini dibeli oleh seluruh rakyat Malaysia di sini. Jadi saya melihat Pekan Rantau Panjang mempunyai potensi yang cukup besar untuk dimajukan sebagai pekan sempadan antarabangsa dengan kemasukan ataupun pembangunan bersama beberapa sektor lain secara serentak. Di antaranya ialah sektor pelancongan tempatan, yang sebenarnya Rantau Panjang memiliki memiliki satu empangan Bukit Kuung yang berpotensi untuk dimajukan sebagai pelancongan, pusat tarikan pelancongan. Dan di samping itu, di area Bukit Kuung juga, pengaruh Bukit Kuung juga memiliki bukit-bukit yang begitu menarik untuk dibangunkan sebagai pusat rekreasi. Jadi saya melihat ini satu potensi. Dan yang keduanya, saya melihat ada beberapa waktu lagi yang menjadi perhatian saya. Yang pertamanya ialah bagaimana untuk untuk membangunkan satu forum, untuk buat satu forum di mana akan melibatkan pengundi-pengundi, sektor-sektor pilihan ataupun mewakili sektor-sektor penduduk di Rantau Panjang sebagai satu forum yang menjadi hubungan di antara rakyat dengan wakil rakyat dan dengan pihak majlis daerah
untuk kita bangunkan, untuk kita wujudkan satu forum yang boleh rakyat atau penduduk ya memberikan pandangan, sumbangan, idea bagaimana untuk memajukan Rantau Panjang. Sebab saya yakin penduduk Rantau Panjang ini memiliki keupayaan intelek yang baik. Mereka mempunyai pandangan-pandangan yang bernas yang boleh disalurkan untuk membangunkan Rantau Panjang. Yang ketiganya ialah saya melihat ada beberapa isu yang masih lagi menjadi menghantui penduduk Rantau Panjang ini. Di antara ialah masalah banjir. Masalah banjir ialah masalah alami. Sejak daripada saya kecil, even sebelum saya lahir pun, banjir ini dah kawasan banjir. Jadi dan ianya semakin buruk selepas pembinaan benteng banjir itu. Dan saya akan melihat isu ini sebagai isu utama rakyat atau pengundi Rantau Panjang. Dan sekiranya saya dipilih, saya akan berikan perhatian serius terhadap isu inilah. Dan yang keempat, yang keempatnya ialah yang terakhir ialah di samping Rantau Panjang sebagai pintu sempadan antarabangsa, kawasan ini adalah kawasan perkebun kecil getah, kawasan penanam padi dan kawasan pertanian berskala kecil. Di antara masalah besarnya ialah apabila sektor ini terganggu disebabkan oleh suasana banjir. Tetapi selepas benteng disiapkan sepenuhnya nanti, insyaAllah bila tiada lagi banjir di kawasan ini, pembangunan padi, pertanian berskala kecil dan kebun kecil getah ini boleh disusun semula apabila tiada lagi keadaan banjir. So saya melihat ini empat keutamaan untuk dibangunkan di Pekan ataupun di Dun Gua Prio. Itulah cadangan-cadangan yang langkah-langkah Tuan Haji akan buat dekat Gua Prio. Okey, kita nak dekat penghujung video ni, so kita nak tanya soalan ketiga lah. Apa pesanan-pesanan ringkas kepada penduduk-penduduk Gua Prio yang sedang tengok video ni dan juga pengundi-pengundi luar yang ada di luar Kelantan sekarang? Baik, pertamanya saya menyeru dan merayu kepada seluruh pengundi Dun Gua Prio untuk turut sama keluar pada 12 hari bulan nanti untuk mengundi parti PAS ataupun lambang bulan. Itu juga dengan pengundi luar untuk sama-sama turut sama balik dari perantauan untuk menunaikan tanggungjawab kita memilih wakil untuk sebuah kerajaan negeri Kelantan. Saya melihat seruan saya ialah untuk kita sama-sama menunaikan tanggungjawab kita dengan kita mengundi Parti Islam Malaysia PAS untuk meneruskan legasi kepimpinan almarhum Tok Guru Nek Aziz yang telah mengasaskan sebuah kerajaan dengan tema membangun bersama Islam yang dibuktikan komitmen kerajaan negeri untuk membangunkan Kelantan selaras dengan kehendak Islam. Jadi saya melihat kepulangan kita ataupun keluarnya mengundi ini ialah suatu manifestasi untuk kita meneruskan agenda ini melalui kepimpinan yang terkini tetapi dengan dasar yang sama untuk membangun bersama Islam. Jadi saya harap kita semua dapat terlibat dengan melaksanakan tugasan kita sebagai pemilih. Semua pakat turun. Kalau ada pandangan-pandangan yang menyatakan tak perlu untuk keluar mengundi atau mengundi ini hanya buang masa, sebenarnya dengan keterlibatan inilah kedipatan kita bersama dapat kita membentuk sebuah kerajaan yang benar-benar berhasrat, bercita-cita dan melaksanakan agenda untuk memperkasakan Islam melalui agenda merakyat membangun bersama Islam, insyaAllah. Okay, so itu adalah kata-kata akhir daripada Tuan Haji Kamarul Zaman yang merupakan calon N15 Gua Prio Rantau Panjang Kelantan. So, terima kasih Tuan Haji kerana masuk dalam video kita ini. Baik, sama-sama. So, saya harap siapa yang melihat terutama pengundi-pengundi luar dan juga penduduk-penduduk Gua Prio, jangan lupa undi Tuan Haji Kamarul Zaman N15 calon Gua Prio. Baik, terima kasih.